สวัสดีครับผมชื่ออามัดลาสิกครับโอเคUntuk episod yang ketiga kali ni kami nak ajak hampa cara-cara nak pi order makanan kat kedai Siam. Ha boleh lah nanti pi kedai Cik T Taman Besar Tu Citra. Tu kedai mak kami lah. Ha. Selalunya kalau orang nak main minta order kat kita kan, lepas akan cakap macam ni tau, hampa kena dengar betul-betul. Dia akan cakap Ya sang arai khap. Kalau perempuan dia akan cakap Ya sang arai kha. Maksudnya kat sini Ya tu nak, sang pesan, arai tu maksudnya apa. Okay, maksudnya nak pesan apa khap. So nak jawabnya macam mana? Nak jawabnya Ya sang ahan khap. Kalau lelaki cakap akan di khap lah. So maksudnya nak pesan makanan khap. Ahan tu maksudnya makanan. Kalau nak order minuman saja, dia akan jadi Ya sang nam dem khap. Nam dem maksudnya nam tu ayak, dem minum. Maksudnya nak pesan ayak minum khap. Okey, kalau kita nak minta buku menu, macam mana kita cakap kan? Okey, macam ni, senang je. Kha menu noi khap. Maksudnya kha tu minta, menu tu buku menu lah. Okey, noi tu sikit. Maksudnya minta menu sikit. Macam tu, lebih kurang macam tu je. Tapi bila disusun ayat cantik, dia akan jadi Kha menu noi khap ataupun kha menu noi kha. Kalau kha untuk perempuan cakap, ingat? Ingat kan? Okey, kadang-kadang kan waiters selalu tanya kita nak minum apa kan? Dia akan jawab, dia akan tanya macam ni tau. Dem alai di khap. Dia akan tanya macam tu. Maksudnya dia nak tanya kita nak minum apa? Macam tu. Faham tak? Dem tu minum, arai tu apa? Di tu baik. Maksudnya nak minum apa baik. Kalau translate sebiji akan jadi macam tu lah. Tapi kalau penggunaan ayat yang betul, dia akan jadi nak minum apa. Macam tu. So nak jawab pula, kalau kita nak minum teh ah, Ya dem nam sha yin khap. Maksudnya nak minum teh ais sejuk. Teh ais, teh ais tu memang sejuk kan. Khap. Alright, Ya tu nak, dem minum, nam sha, nam tu ayak, sha teh, yen, yen tu sejuk. Okay, so akan jadi teh ah. Order makanan pula macam ni. Pom kha pad thai khap. Okay, pom tu saya bagi penggunaan kata lelaki. Kalau perempuan akan jadi shan lah. Okay, pom kha pad thai khap. Kha tu minta, pad thai tu bihun goreng Thailand. Ya, yeah, bihun lebih kurang macam bihun goreng Thailand. Khap. Alright. So kalau kita nak order nasi, okay, pom kha khao. Khao tu maksudnya nasi. Weh, makanan siap semua pedah-pedah weh. Kalau hampa nak order pedah-pedah, tak mau pedah, nak kurang pedah, macam mana nak cakap? Senang je macam ni. Pet maksudnya pedah. Pet mak maksudnya pedas sangat. Pet nit noi maksudnya pedas sikit-sikit. Kalau tak mau pedas, mai au pet. Mai tu, mai au tu tak nak. Okey, tak nak pedas. Tak mau pedas. Tak nak, tak nak tu KL. Okey, itu saja. Kita jumpa lagi episod yang keempat minggu depan. Khop kun khap.